Dan yang wajib itu, yakni yang wajib pada syarak. Dia belah-belah macam itu banyak. Wajib pada syarak, wajib pada akal, wajib pada adat. Tu baik mari tiga lah temi tu. Maknanya al-hakim tiga. Al-hakim yang pertama huwa syari'. Hakim yang kedua ialah al-aqlu. Hakim yang tiganya al-adah. Sahabat dalam usul fiqh kita di sana, al-adatu muhakkamah. Al-adatu muhakkamah. Mana boleh kira juga dengan adat. Dengan adat tepat ter ni dia lah ana. Supaya kita katanya pucuk-pucuk. Pucuk kayu lah, pucuk putak kawasan kita sini ni lah mana labuk kita sini. Kena minta ke tak? Ya kira juga dengan labuk tepat ter ni al-adah muhakkamah. Ya kira ke tak? Kena minta ke lagu mana? Apa upuk di tempat ni, sini di kampung kita sini upuk ada tumbuh pada dalam pagar tu, bila orang nak ambil kena minta ke tak? Hak tu pulang balik kepada kebiasaan adat di sinilah mana. Demo sini tak minta dah, pakai adatnya boleh, mana nak ambil ambil mana gitu. Pucuk macam tu juga, pucuk putak, pucuk terer, pucuk gapo kat tepi pagar tu pakai ambil dengan tak mitok. Ya ada setepat lagu tu. Ada-adanya tak boleh kena mitok. Sebab hari ni ada harga. Lagi pula tuannya kaya pula dah. Wak pai isyaratnya tak dibenar ambil tanpa izin. Tak dibenar ambil tanpa diizin oleh tuannya. Maka pada ketika itu tak boleh kita ambil. Sebabnya dilarang oleh tuan dia. Jadi makna adat pun kira juga. Dia panggil hakim juga adat. Dia sebut tubik tiga tu. Syarak tubik dua. Syarak hakiki huwallah. Syarak juga al-majazi. Iaitunya Rasul Allah. Rasul Tuhan pun dia panggil tuai syariat juga. Sebab sekali-sekala Nabi kata sekiranya kalaulah tidak aku menyusah, tidak aku takut menyusah di atas umat aku, aku nak wajib lah. Setiap kali nak ambil wuduk kena bersugi, setiap kali nak semayah kena bersugi. Cuma aku takut menyusah di atas umatku. Hati ya. Bila takut menyusah di atas umatku tu maknanya tak sugi tak apa. Tak berus gigi, tak apa. Tak sugi nak semayah, tak apa. Tak sugi nak berwuduk, tak apa. Sebab takut menyusah sangat. Tu nak royak tuwe. Ya tuwe unde-unde, ya aku tu. Ya kita ya tak leh. Walau menyusah tak menyusah pun kita setara ni ya. Tu Rasulullah ni dak weh. Dia takut menyusah di atas umat dia kan? Itu berembah sungguh. Semacam mana tarawih sekira kalau dia tubik tiap malam, tiap malam lah anak tu imam kita tiap malam daripada awal sampai sudah, daripada awal Ramadan sampai akhir Ramadan, boh gitu tiaplah kita umat ni. Sebab dia Nabi kita muwazabah. Hak Nabi kita berkekalai semua dia tak tinggal. Hak tu ada mengatakan wajib pun ada. Semacam mana witir. Semacam mana witir dan sunat subuh. Dia tak tinggal je. Bila dia tak tinggal tu. Supaya kata semaya raya haji baik. Raya fitrah baik. Nabi tak biasa tinggal raya. Semaya raya. Dia hijrah pergi ke Madinah. 10 tahun dia duduk di Madinah. 9 tahun hak dia semaya raya tak putus-putus. Dia cuma ada petikannya semaya di masjid ke di pandai. Jawabnya 9 kali dia semaya semua tu sekali je dia semaya di masjid. Oleh kerana hujan lebat. Hari tu hujan pun lebat.
Bila hujan lebat, mana orang tak ramai. Bila orang tak ramai, mana teluh dengan masjid dia. Bila teluh dengan masjid dia, dia semaya di masjid. Hak lagi tu ramai. Bila ramai, tak teluh. Tak teluh, dia semaya di padang. Sambil itu ambil hukum dua tu, kita semaya raya tu. Nabi tak tinggal. Bila tak tinggal tu, tu dia. Hanafi kata, wajib semaya raya. Wajib tak semaya raya berdosa lah. Di sisi mazhab Hanafi. Kabur dah mazhab Hanafi ni, mazhab kabur. Olehnya, di sisi mazhab dia, kalau tak semaya raya berdosa. Tak ingat? Itu dia, berat lah. Jadi, hak wajib, hak fardu suku, dia beza hak dia. Kalau kata fardu ni, hak ni, hak zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Hak ni orang panggil faradallah. Hak ya Allah memfardukan di atas dia sendiri, di atas umat dia, 50 semaya. Maknanya, zuhur, asar, maghrib, isya, subuh ni ke apa? Fardu semaya. Adapun witir ni, wajib suku hak ni. Wajib suku sakat. Makna kalau tak semaya witir berdosa. Di sisi mazhab Hanafi. Adapun di sisi mazhab Syafi'i, sunat muakkadah. Gitu tema dia. Lepas tu orang bahas dari segi dalil pula. Sebab apa Hanafi kata wajib semaya raya? Sebab limuwazabatihi sallallahu alaihi wasallam. Karena Nabi muwazabah. Nabi senantiasa semaya, semua dia semaya witir. Semua dia semaya raya. Sampai tu indal maliki, wajib semaya witir. Indal hanafi, wajib semaya raya. Sama ada raya haji, sama ada raya fitrah. Sebab apa wajib? Sebab muwazabah. Nabi kita semaya semua. Itulah. Kalau Nabi muwazabah semua, nak jadi wajib masalah kita. Sahabat Nabi tak terubik semaya, semaya apa? Semaya qiyamul lail tiap malam tu. Di bulan Ramadan, ia ada setiap malam. Qiyamul lail pun ada setiap malam. Tahajud pun ada setiap malam. Tarawih pun ada setiap malam. Tengok tu. Lepas Nabi tak terubik, Nabi terubik tiga malam. Ya. Itu menunjuk kata dia ada kesian kepada umat dia. Sahabat dia ni tua undai-undai. Bila dia puwajib siap. Ya nampak juga ya masa tu tu masa wahyu duduk gerai turun wahyu duduk turun wahyu wajib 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 pas kalau wahyu tu mari wajib semaya siap wajib kena semaya siap padahal duduk di Madinah dah dia memang kata wajib apa dia wajib di Mekah semaya ke semaya dia wajib di Mekah sebelum hijrah dengan setahun. Hak Nabi dia semaya, semaya raya, semaya apa semaya apa tarawih tu di Madinah. Ulama jawab, yakni wajib setahun sekali ya. Adapun hak zuhur asar ni wajib setiap hari setiap malam. Adapun semaya ni wajib setahun sekali. Mana wajib setahun kena semaya tarawih. Berat. Bila kata wajib tu berat. Bila berat, ya tak ada. Agama ya bukan berat. La yukallifullah nafsan illa wus'aha. Allah tak memberat. Tak ada memberat. La yukallifullah. Tidak memberati oleh Allah akan seseorang. Illa malaikat wus'aha. Malaikat Allah meluah-luahkan. Bila meluah itulah Nabi Yatubik tiga malam tu. Dia takut jadi wajib semaya tarawih. Orang panggil. Qiyamul lail. Lepas tu kalau orang nak kelabur, nak buat lahana. Tu email kita. Semaya tarawih. Nak jadi wajib, nak buat lahana. Sunat ya semaya tarawih tu. Bila sunat, diberi pahala sunat. Dia tak lagi dah. Ya jarih lah. Semaya sunat diberi pahala wajib ni jarih lah. Kalau ada pun tak banyak lah. Hak sunat diberi pahala hak wajib. Jadi jarang. Hak kebanyakannya sunat diberi pahala sunat. Pas nak pergi lambung ni buat lah ni. Semaya terawih nak ke pahala hak wajib ni buat lah ni. Sekor jadi. Ayah kita lalu dapat ni. Cuba jawab ke ayah weh. Nak sapa dah ni. Bulan Ramadan nak habis dah. Nak sapa dah ni.
Ni bulan Jumadal Ukhra. Isak lusa ni Rajab. Syakban, dua bulan lagi. Ada dua bulan lagi ayah weh nak masuk Ramadan. Boleh dah buat siapa dua bulan ni. Kalau orang nak kuduri besar ni, orang siap dah ni. Nak kuduri besar. Eh. Maka ilmu lima ikut. Lah ni. Dua bulan ni dia mahu siap dah ni. Madah tu kot jangan kira lah. Tepuk orang nak kuduri sejik. Nak 3 juta misalnya. Dua bulan dia mahu madah dah. Apa ni ada lagi dua bulan lebih-lebih. Dua bulan lah. Dua bulan lagi masuk Ramadan. Lepas tu kita ngaji bila-bila. Nak kepada pahala wajib nak buatlah mana? Terawih kita ni. Ya sunat je. Jawabnya kita menazah. Kita nazah. Bagi Allah atasku bahawa aku semaya tarawih dua rekaat. Ya 20 je. 20 kita nazar dua yang dia dulu. Dua rekaat, dua rekaat, dua rekaat, dua rekaat, dua rekaat, 20. 20 rekaat kita nazar semua. Kalau boleh nazar semua 20. Bila nazar semua 20, hak sunat jadi apa? Ayah. Jadi wajib. Aku semaya. Aku semaya tarawih pada du nazar kerana Allah. Aku semaya tarawih perdu nazar kerana Allah. Ya kita niat hak mula-mulanya kita biasa niat aku semaya sunat tarawih dua rakaat kerana Allah. Kena tukar dah niat dah bila wajib. Aku semaya tarawih perdu nazar. Bukan sunat tarawih dah lah. Jadi perdu nazar semaya tarawih perdu nazar. Ya tu kata ke tak apa situ. Aku semaya tarawih perdu nazar kerana Allah. Jadi bila kita semaya situ nak duduk, nak duduk tak boleh dah. Amin. Nak duduk semaya tarawih tak boleh. Tak boleh kerana semaya sunat. Dak, semaya kita nazar dah. Bila kita nazar jadi wajib semaya itu. Bila wajib semaya itu tak haruh kita nak duduk, tak boleh duduk dah. Malaikat uzur, letak uzur jangan duduk. Ada pun sebab ayah ni tak jadi uzur, dia tak agak ni. Boleh nak semaya tarawih duduk tak apa. Dia. Tapi kalau nazar, wajib kena berdiri sekadar agak. Agak dua rekaat, dua rekaat. Agak so, berdiri so. Sini so kena bekti, orang kita dah buat. Ya kadang tak kena, tak ni. Ya uzur. Ya uzur ni, ya boleh semaya duduk. Pahal kita lagu tu lah kan. Bila uzur boleh semaya duduk. Lepas dia mau tanya dia. Kalau berdiri, terbang berdiri boleh tak? Itu dua rekaat. Terbang berdiri. Ya kalau dua rekaat boleh. Sekat dua rekaat tu boleh berdiri. Mana tak menghilang khusyuk lagi. Kalau kita terbang berdiri dua rekaat. Tak hilang lagi khusyuk kita. Dia khusyuk situ. Pada ketika itu wajib semaya berdiri dua rekaat. Situ sah kena beki tu. Hak orang dia semaya duduk je. Bila uzur, kita mengaji sebaris. Bila uzur, boleh semaya duduk. Kenalah suruh lagu tu kena. Salli qa'iman. Nabi kata kepada Imran, hak penyakit bawasi dia. Imran dia penyakit wasi. Lepas tu, dia mengaji hal lebih kurang Rasulullah tu. Ya wasi ni, dia lagu mana? Wasi ni tubik ke apa? Tubik rembang gitu. Pasti jadi susah dah nak semaya tu. Susah dah kan. Pas Nabi kata ginilah, mu semaya lah berdiri hai Imran. Kalau mu tak kuasa fa illam tastati. Kalau mu tak kuasa berdiri, ha duduk. Maka hadis tu berlaku di penyakit wasi. Nabi kata sebab wuruk hadis tu di berlaku di Imran, dia penyakit wasi. Lepas tu orang yang semaya duduk semua tu bukan wasih. Jarang sini ada kedok penyakit wasih. Boleh jadi tak ada. Tapi bila kita uzur, kita semaya duduk. Mana kiyah atas wasih. Gitu. Amin dah. Kiyah atas wasih. Maka Nabi kata tu bak wasih je. Sebab bak gadah. Bak gadah. Ya gadah ni berlaku di masa musafir sebab habis. Habis barang. Supaya kita habis.
Ha, nak kepada bahagian demo, nak pergi minta betul, tak gamak, putus modal. Bila putus modal, boleh kita gadai. Boleh kita gadai. Yang berlaku bak gadai tu, dalam musafir. Munasabah kan? Bila musafir, habis duit. Bila habis duit, dia ada. Dia tanya ada suti harga RM10,000 misalnya. Eh, kawan nak gadai demo. Kawan nak butai duit demo leh, RM5,000. Lepas tu kawan nak gadai, dia kawan ni RM10,000 nak gadai demo RM5,000. Lah ni weh. Hah? Boleh? Tak ada apa? Itu berlaku dalam musafir. Lepas orang ada pergi gadai lah ni tu tak ambil. Sapi tak? Dah kali, dah kiyah. Tak musafir ya. Lepas tu boleh ke tak? Kita tak ada musafir, kita pergi gadai. Boleh ke tak? Ulama kata boleh. Sebab ilat ada. Ilat berhajat. Bila dalam musafir tu berhajat, tak musafir pun berhajat juga. Boleh gadai, tak apa. Bukan nanti kena musafir. Ha, cipuah saat ini juga, saat ini. Berlaku di Imran, penyakit wasik. Jadi makna kata, tak kuasa berdiri duduk. Bukan nanti kena penyakit wasik baru boleh duduk. Penyakit tak wasik pun tak apa. Kiyah di atas wasik, dipanggil lagu itu. Ha, nampak? Habis. Ha, kalau gitu boleh duduk. Bila boleh duduk tu kena ngaji pula. Bak duduk dalam itu. Kalau kuasa berdiri dua rakaat, dua rakaat tak kuasa. Hak tak kuasa tu kita duduknya. Hak kuasa tu berdiri. Lepas kita pergi potong terik, puak, pak rakaat, duduk habis. Tak sah. Sebab, sebab berdiri tu rukun bagi sembahyang. Hak tu kena wihalusi situ tu. Kena wihalus so lagi ada sekatah lagi. Sekatah. Sekatah kan tu. Maknanya, eh tak kuasa tu ni nak duduk, nak berdiri ni. Kalau terbang-terbang boleh ke tak? Kalau terbang tu boleh sekadar satu rekaat boleh. Lepas tu wasa pun nak pergi tak boleh lah. Satu rekaat kena berdiri. Sakit lutut. Sakit lutut. Ikutlah sakit gampang pun je tak ada wajah. Ikut asakit uzu. Asakit tak kuasa berdiri. Ikut. Sakit lutut, sakit pinggir, pening kepala lagi. Itu dia. Ada sahabat yang mengharuskan kita semaya duduk. Tepat nak royak sikit lah. Tepat nak royaknya. Kalau kuasa satu rekaat berdiri, kena berdiri. Hak tiga lagi, duduk. Kalau kuasa dua rekaat berdiri, dua rekaat berdiri, dua lagi, duduk. Jangan duduk semua tu tak boleh. Sebab apa? Fattakullaha mastata'tum. Nabi Tuhan, Nabi kata. Fattakullaha mastata'tum. Mungtakuklah Allah ke Allah. Qur'an dia kata. Fattakullaha mastata'tum. Al-Quran. Mutakuklah Allah. Akhir Allah. Sekadar kamu rak. Mana gitu. Kalau mu rak dua rakaat, mutakuk dua rakaat. Dua rakaat, duduk. Dua rakaat, diri. Ha, jadi ya. Situ sah, kenapa nak pelak sikit. Ha, tapi kena royak molek demi tu. Sebab orang semaya. Ya bimbang. Bimbang kita pergi royak tak kena cara. Ya, jadi jetak klik kita. Jetak kan payah eh. Payah. Payah. Kita ada uzur. Palemu ada tekeh. Haa tu. Bakal nanti lepas nung lalu. Ha? Nanti kodoh lepas nung lalu. Habis. Tanda lagu tu. Kena pandai juga tu. Cara nak royak. We already terima tu. Haa. Sebab tu lah. Allah pesan sangat. Mu'ajak dengan bijak. Mu'ajak dengan bijak. Kalau tak bijak, jangan hajak. Ya jijak tu. Ha, ud'u ila sabili rabbika bil hikmah. Mu'ajak dengan kebijakan kamu. Jangan jijak, tak boleh. Ya bidah saja. Ha, itu benda-benda lagu tu lah. Habis haklik kepada kitab kita ni. Gapo weh, makna. Makna gapo saat ni? Wajib. Ha. Itu diberi pahala atas mengerjakan dia. Ya gini, memberi pahala yakni mengikut janji tak ada. Ada ke tak orang semaya tak ada pahala? Ada ke tak? Semaya tapi pahala tak ada. Ada tak? Ada. Pasti dia kata diberi pahala atas mengerjanya. Mengerja akan dia akan hak wajib. Bila kita buat hak wajib diberi pahala. Pasti kita tanya,
Orang semaya zuhur tak boleh pahala, ada tak? Imam kata ada tak? Orang semaya jumaat pahala tak ada, ada tak? Ada. Ha, kalau gitu gapo tu? Lepas tu dia ibarat kata diberi pahala tu ke mana? Yakni mengikut janji. Janjinya diberi pahala. Diberi pahala tu mengikut janji Allah. Sekira cukup syarat. Sekira cukup rukun syarat. Sekira cukup dia panggil syarat kabul. Ha, syarat semaya so. Syarat wajib so. Syarat sah so. Syarat kabul so. Kita buat amal sosa ni ayah tiga lah syarat dia. Syarat bagi wajib, satu. Syarat bagi sah, satu. Syarat bagi terima, satu. Kabul, dia panggil. Itu dia. Kalau Tuhan tak terima, tak ada pahala ni. Ha, sabit tu, yang wajib kita kerja, sungguh perkataan yang wajib ada pahala jika kerana Allah. Jika tidak ada riak, jika kena dengan wakil, cukup syarat, cukup rukun, baru sah. Bila sah, tengok pahala ada ke tak? Tanya pula kerana Allah ke tak? Kalau kita buat kerana Allah, maka diberi pahala. Kalau tak kerana Allah, tak ada pahala. Itu je, kena tafsir banyak lagi. Itu dia ni. Walaupun katanya wajib diberi pahala, tapi mengikut janji, kata gitu. Janji Allah. Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah. Hadis. Wa man ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Ayat ini dia. Tu dia panggil yarah. Yarah tu jelah. Akan boleh napa? Akan boleh leha. Akan dibalas. Innallaha la yazlimun nasa syai'a. Allah tak buat zalim. Walau besar berapa, selapuk butir tamar pun Allah tak buat nyanyo. Besar selapuk butir tamar pahala kita, Allah tak mengkurangkan. Tu innallaha la yazlimun nasa syai'a. Sekarang apa Tuhan tak beri kurang? Dia gapo dah dalam ayat mana dah? Ini hak kata selapuk butir tamar tu. Tak ingat dah. Selapuk butir tamar. Mana buah tamar? Dia ada butir. Pas butir dia tu dia ada selapuk nipis dia. Sekali pun. Tak ingat ayat pula dah. Sekali pun selapuk di butir tamar tu Allah tidak zalim, Allah tidak mengkurangkan. Bila kita buat ada pahala, bila buat ada laba. Ingat gitu sudah. Tu dia hak wajib pada syarat nama dia. Dan diseksa buat gitu. Tambah dah teko. Dan diseksa atas meninggal kerana meninggalkan akan dia akan yang wajib pada syarat. Bila tinggal diseksa, yakni mengikut janji. Okay, kalau Allah tak semenyeksa pun tak ada apa, tak ada kurang apa dia. Bahkan kita kata tinggal balik ni tu kau sangat melio. Dia janji nak menyeksa, dia tak menyeksa, kau molek, kau melio, kau murah dia panggil, kau comel. Itu dia. Dia menyeksa. Menyeksa di mana? Di akhirat. Dunia tak lagi. Dunia ni bukan tempat menyeksa. Dunia ni tempat gapo perhomo air je. Bukan tempat menyeksa, hanya tempat perhomoan dia panggil. Tak kena seksa lagi di sini. Buatlah setara mana pun tak diseksa lagi. Cuma dia panggil ada sedikit, orang panggil gapo dah? Had. Orang berzina had. Orang berzina ada rejam. Orang bercuri ada kerak tangi. Orang menuduh ada had. 80 hotel. Orang minum mabuk kena had 40 hotel. Tu bukan menyeksa lagi tu. Menyeksa dengan api di akhirat. Sabit tu di dunia ni tak boleh. Tak boleh tak? Nak menyeksa yang penatai dengan api tak boleh. Sebab kita bukan tuai. Makhluk nak menyeksa kan makhluk dengan api tak boleh.
Ha, priyai orang ambil madu. Ayah biasa dah ambil madu. Madu. Orang buatlah mana madu ni? Orang ambil lagu mana madu? Bakar ke mana? Kalau bakar tak nak leh. Takut dalam masalah kata menyiksa dia. Ha, lelit tapi lelit orang tak nak bakar dah masa pun. Orang pakar lelit, pakar alat. Dia pakai alat lelit itu ni. Dia mari ketik pun tak tak apa. Ha, orang dah naik madu lah. Dulu dia pakai api. Ha, lepas tu pakai asap. Lah-lah tumur tu tak sihir belakang tu. Acu boleh tu. Takutlah kata menyiksa dia. Sebab kita nak ambil menisir dia. Lepas tu menyiksa dia. Ha, tak boleh. Eh? Kena kita pakai alat. Alat supaya dia ketik tak tak rapat di kita. Pakai apa-apa. Pasti kau ikut alat dia. Nak pergi ambil menisir madu je. Ha, menisir madu di pokok tu ya. Itu dia. Nak pandai juga tu. Hmm, itu dia. Ha, kita nak ambil ke apa? Hengoh. Nak ambil telur. Nak ambil telur hengoh. Nak pergi ke burung eh. Bakar hengoh. Dah nak tengok kita ambil. Dosa tu dia panggil menyiksa. Ha, menyiksa. Deh. Naik pokok kanyi. Nak tutup wah kanyi. Hengoh banyak. Bakar. Boleh tak? Mana kita liang tu molek. Mana kita pakai spray dulu. Pakai ubat spray tu. Baikon tu kita pakai tu dulu. Pakai tu. Su tak ada arah tu. Ha, dia camping. Ha, tak ada arah. Kena bakar. Dia camping. Kena bakar. Ha, tu su terik. Selagi mana ada terik. Pulah lagi dulu. Mana kena pakai baikon. Orang dia tutup kanyi dah. Ha, ada yang pakai habu. Ha, habu. Habu tu dia tak panggil menyiksa. Ha, ada orang pakai baikon. Baikon tu bukan bakar. Hak tak bolehnya. Ihrok bakar dia tu. Tak boleh. Lagi tak siapa terjah, orang panggil darurah. Kalau siapa terjah darurah, ha, dia kira bak semula pula. Sumuk apa tu ya? Sumuk. Kita bakar sumuk. Hare. Hare bakar sumuk. Tak boleh bakar sumuk dia meda. Tapi kalau banyak berdoa, tak tak sempat. Tak kuasa nak pakai ubat. Kena bakar. Waktu lain hal pula. Ha, hak ulama dia sebut sangat sumuk besar. Sumuk ibu besar. Ibu gajah. Sumuk hak besar tu jangan bakar. Ha, sebab dia duk teringat dalam surah sumuk. Surah tu Namli. Ha, hak dia kata, udhulu masakinakum. La yahtimannakum Sulaiman. Wa junuduh. Sumuk kecek. Sumuk kata kena. Ya ayyatuhan namlu. Hei semuk. Udkhulu masakinakum. Masuklah kamu ke dalam lubang kamu tu. Masuklah lubang. Supaya apa? La yahtimannakum Sulaiman wa junuduh. Supaya tak jijak akan kamu oleh Nabi Sulaiman. Itu bapak sumuk istihar. Sampai panggil surah Namli. Suratun Namli. Maka semua besar tu ulama kata jangan bunuh. Haram. Haram kita menyiksakan semua besar. Ha, bunuh pun tak sih besar. Ha, bagi kita sedah besar. Ya, sakcai. Ha, itu dia. Ha, itu jadi orang okay, panggil. Ha, itu dia. Dia mau tanya awak mengenai ikan ni. Boleh tak? Mengenai ikan dengan apa? Dengan apa? Orang kaya ikan dengan sumuk? Telur kengor. Haa, telur kengor. Haa, sabit tu. Telur kengor tu. Kita nak ambil telur tu. Jangan bakar lah ibu dia. Sebab tak ada kita pakai spray. Kalau bakar dia panggil menyiksa. Kita nak di telur tu. Bakar ibu menyiksa. Haa, berdosa. Haa, dia. Hak dosa cirak-ciraknya, katak. Eh? Katak. Katak hidup. Ambil katak hidup, sakut tah belakang dia. Ha, boleh dia duduk dengar ni, biasa buat ni. Biasa buat. Ha, dia memang biasa buat. Lepas tu, nak taubat lagu mana dia memang. Katak apa kan? Ha, kita dah nak ke ibu weh ni.
Lepas tu kita pergi ambil katak sakuk tah belakang dia. Menyiksa budak tu. Menyiksa tu tak boleh ni. Ha, banyak orang dia buat tu. Banyak. He? Katu. Ha, dia hidup laka tu lah. Eh, siap lah. Katu, katak tu hidup laka tu. Kepuyu hatu menyiksa. Ha, hatu menyiksa tu. Siapa ulama yang bahasnya orang masuk ikan bubuh hidup-hidup apa hukum? Duk gelepah dia koli dia. Tak orang panggil takzib, menyiksa dia. Ha, ha. Ulama kecep anjir ke tu, bak ikan. Ikan orang panggil ambil ikan, buh dia koli hidup-hidup. Duk gelepah duda-duda, sakitlah dia tu, menyiksa. Belagi ikan besar. Ikan besar, sunat semelek. Sunat semelek, jangan katok kepala dia. Sunat semelek. Ikan besar. Ah, kita buat mudah-mudah. Itu dia deh. Buat mudah-mudah. Itu orang panggil menyiksa tak boleh. Rupa menyiksa haram. Benatang tu kita nak makan tapi menyiksa haram. Apa kita semelih lembu ke batas tekak? Ya semelih ke bawah tak? Semelih bawah. Lepas kita tak di atas. Apa hukum? Semelih lembu tak di atas. Turun mari ke bawah. Putuh lekong, putuh meri. Boleh hakil dah tak imej dia. Meri putuh, lekong putuh, wadajai putuh. Putuh sebab tekak tu. Ha, tengok. Dua kara situ. Kalau semelih lek bawah, putuh tekak. Makruh. Kalau semelih lek atas, halau turun mari. Haram. Walaupun makan boleh. Sebab putuh lekum, hulkum dia panggil. Meri putuh, lekum putuh. Cukup syarat. Tapi kelakuan bunuh. Kelakuan semelih tu pula. Tak comel. Dia semelih ke batas tekak. Haram. Lepas tamah lagi pisah tupu. Ha, dua kali. Ha, pisah tupu. Ha, boleh? Sebab dia putus lekum. Cuma haram betul perbuatan. Ada pun air hak tepuh di kereta bobak-bobak tu bit telur tu bit pedas tu. Hak tu haram dua kali. Satunya semelih pun haram. Wasuk pun haram. Ha. Air bah, air besar, air pun, air betong, air pun katalah. Litah batah kereta mari derah, mutu mari bok di atas kepala. Lepas ada pun tubik pedah. Ayah tubik pedah. Mati dah ayah ni kalau tak semelih pun. Lepas kita pun bangak tak imeh. Bangak tak imeh. Bangak pisah. Bangak tak imeh. Dia minta gapuk. Bangak-bangak. Pisah. Pisah. Panggil pisah. Ha, pisah tak ada bawa. Dia ambil bangak. Ya buat apa dia kecil suruh bangak-bangak buat apa. Dia takut. Dia takut mampuh. Maknanya ayah ni mampuh dah. Sampai kata bangat pisah tu imin. Bangat pisah. Apa? Takut mampuh. Tapi tak ada royak takut mampuh. Pahal dah. Kalau gitu, semelih lagi juga. Semelih tu darah macam. Darah macam-macam. Moga ayah sehat eh. Pas gelepas. Tak gelepas ni kawan sakit hok nu lagi. Sakit semelih ni pula dah lagi. Dua kali sakit. Lepas tu, waksub malam tu. Waksub malam jemaah. Ha, tu baik lakau sejik alih je dah. Tak email, tak kotik, kau makan. Tu baik lakau, eh. Ayah besar. Tu baik makan su. Pampi ya buat su. Pakat buat lakau. Pokok ni, pakat buat su lakau. Malah tu. Hukum lah nak tak email. Hukum makan ayah tu hukumnya. Hukumnya kenyi habis. Puyuk. Habis. Kenyi. Ha, tak apalah kenyi. Lepas tu hukum berdosa tak? Berdosa. Sebab kita makan bangkai. Hukum makan bangkai. Hai, bangkai kena semelih. Bangkai-bangkainya benda mati hak tak semelih syar'i tu bangkai. Hak ni semelih tak imeh melih. Tu bila juga pergi. Lepas tu roti jabut bulu. Kau makan semua tu pakai cari serang apa. Habis kita sejik je. Ha, ia padat dah dua lidah. Dah ayah seekor dua lidah, tiga lidah boleh. Ha, tu dia. Dosa habis malam tu.
Dosa kan lah. Makan benda bangkai. Gini. Walau tak tubik pedas. Kamnuan. Tengok ayah ni mapuh dah letak semula. Mapuh dah ayah ni. Tengok nak akik pala tak agak. Oh, ia kena berat lah. Ia panggil rusak dah alir. Tadi mutu, tadi kereta rusak dah alir. Dia sebeng. Dia. Eh? Kalau sekadar patah kaki dia mapuh dah ayah. Ha, tak mapuh, semula. Ha, tak apa. Sampai kalau bagi ayah liar, kita tubik kaki dia. Tubik kaki dia patah. Lepas tu, nak semula. Semula. Eh? Sebab patah kaki dia tak mapuh ayah patah kaki. Jangan patah tekak lah. Ha, tubik kena tekak. Siap. Puh kah ayah tu? Berdosa. Orang tak pandai tubik. Orang tak pandai tubik burung. Tak pandai buru. Hara lagi dia buru. Dengan sebab takut tak kena tempat nak. Nak kaki terpala. Cah pala ayah. Apa free? Dosa. Orang pandai. Nak kaki ke nak pala? Orang pandai. Nak kaki. Pah dia tak kaki. Liar sangat ayah tu. Patah kaki. Semulah ibu. Ha, gitu lah. tu. Ha, banyak orang sebahak. Orang panggil semulah ayah nak mampuh. Lepas tu waksu. Ha, gegeh. Tak boleh, tak boleh. Habis. Ha, terlihat. Oh, habislah. Ha, tu menyiksa. Haram kita menyiksa. Menyiksa akan binatang pun tak boleh. Allah Ta'ala tak apa. Dia tua. Ha, dia tua. Allah tak apa. Dia tua. Itulah maknanya. Kalau kita buat, boleh pahala. Tak buat, dosa. Gapa weh? Seperti sembahyang lima waktu. Hanya misah mudah ya ni. Seperti sembahyang lima waktu. Wajiblah sembahyang ni. Itu dia. Siapa ke orang panggil darurah, daruri doa. Wajib sembahyang ni daruriyun. Orang tahu semua. Siapa orang bukan Islam pun tahu kata sembahyang ni wajib. Ha, kalau siapa ikan, kafir orang tu. Lah nak ke ikan. Semaya tak wajib. Orang kafir lagi tahu kata semaya wajib. Pas dia kata semaya tak wajib, kafir dah orang tu. Kafir dah orang tu. Dan puasa Ramadan. Semaya ni kita kata lima. Miksa ya ayah, miksa ya. Semaya subuh tak wajib kan sejuk. Yalah dah. Semaya zuhur ni tak wajib kan? Panah. Ha tu jatuh agama dah. Ha, ya wajib. Tu dia. Oh, banyak. Malam misal hari ni malam misal. Ya misal dua je. Puasa Ramadan wajib. Kalau buat boleh pahala. Tak buat dosa. Reti ke tak berdosa tu gapo eh? Berdosa tu, reti tak berdosa tu gapo? Ayah reti tak ayah berdosa tu gapo? Tak reti berdosa. Eh? Tak baik. Dosa ni tak baik. Tak baik tu gapo? Dosa. Ha, siap. Dia banyak kita kecek. Berdosa tu. Tak boleh lah berdosa besar tu. Tu dia. Salah. Dosa ni salah. Kena balas nengako. Dibalas nengako. Bila dosa panggil zambun salah. Dosa. Bila dosa kena balas nengako. Sudi nengako. Ha tu. Tambah-tambah situ sangat. Adapun tak baik tu bukan berdosa. Bukan berdosa. Bukan mesti berdosa tu tak baik. Setiap tak baik, tak mesti berdosa. Bila berdosa, tak baik. Gerti tak ayah? Tak baik, tapi tak berdosa. Lahana tak baik. Makan boleh berdiri. Dosa tak makan boleh-boleh berdiri. Diri boleh-boleh, makan boleh-boleh. Berdiri boleh-boleh, minum boleh-boleh. Dosa tak? Tak. Baik tak? Tak baik. Tak ada berdosa. Dia. Kecil lab diri, kecil lab diri. Dosa tak? Tak. Baik tak?
Tak. Ha, betul. Bila kata berdosa, mesti tak baik. Bila tak baik, tak mesti berdosa. Ha, dia berdosa ni mana kena balas dengan aku. Mana kecil berdiri, bukan kena balas dengan aku. Mereka bak lain. Kecil berdiri, lepas tu cuma habis tu. Ha, tak boleh. Lepas tu berdosa pula. Angin hadap jatuh. Angin hadap jatuh. Lepas kita dah hadap naik, dia buat apa lagi? Kita pacang-cang tu, angin hadap jatuh. Kita hadap naik. Dua apa ayah? Habis muka kita dah. Berdosa. Sebab macam naik muka kita klik. Ha, tu haram. Tadi kata tak apa. Tak apa dia jika tidak lagu tu. Kalau lagu tu, haram pula dah. Ha, tu? Banyak kali. Oh, sampai jadi pekoh luah doa tu. Luah pekoh. Sup mata mandi. Sebab ia kalu banyak. Kalu begini, jawab begini. Kalu begini, jawab begini. Maka babi ni harah-harah cik-cikak. Halah pula dah. Dia siapa masa. Tak ada orang lain. Mereka babi je ada. Babi. Tak makan. Tak makan mati. Ayah. Ada babi. Tak makan mati. Boleh tak makan babi ayah? Eh? Haa. Tak boleh. Ya, boleh. Asal haram makan babi. Haram tu sebut oleh Quran haram makan babi. Tiba-tiba bila sampai tangga tu halal makan babi. Pula dah. Ha, tu dia. Tapi hodok makan lo ni tu tak tahu nak kata, hodok makan lo ni tu. Banyak masuk babi. Ayah deh, hodok masuk babi banyak. Orang muda-muda kena royak hati suan persum dia tu. Tepung budak-budak dia. Masuk babi banyak ayah. Kalau tak perhati ada mu di kulit dia tu. Ada babi. Ha, babi dia proses dah lah tapi masuk babi. Banyak sekarang. Banyak dia menghantar hari tu puluh-puluh eh. Masuk babi tu. Ha, minumnya pun ada juga. Makannya pun ada. Minumnya pun ada. Hak masuk ramuai babi tu. Ha, sabung. Ha, sabung banyak juga hak masuk babi. Sabung yang kita tak guna ni lah. Ada juga. Jadi ya. Sabun mandi, sabun kain pun macam-macam. Sabun mandi, hak saya tahu sabun mandi. Beruh gigi, ubat gigi. Ada juga yang masuk babi. Beruh tak ada. Beruh tak ada, ubat. Ya buat lah. Tapi kita baca tak pandai. Ha, budak-budak. Kena-kena orang kena, baca pandai. Orang tua tak apa, kita baca pandai. Kata masuk babi. Ya ada jihad dia. Ya ada rahat dia. Ya ada akal dia yang masuk babi. Ha, dia. Ha, ada macam-macam ayah. Ada macam-macam. Tepung budak, tepung orang tua masuk babi macam-macam. Sampai jadi gelak perut budak lah ni tu. Gelak perut. Ha, tu dia dia. Gelak perut dengan sebab kita tidak makan benda yang diharamkan. Hak dilarikan macam mana babi saat ni tu. Ha, tu dia. Habis kat tu. Makan tak bismillah pun teruk dah. Lepas makan babi, dua apa hari? Ha, lepas tahu-tahu tak makan babi, bismillah pun tak nak olek tu. Ha, tapi tak tahu. Jadi duduk dengan tempat tak tahu tu. Duduk gitu. Ha, dia nak royak pun tak ingat dah. Banyak tu. Oh, hari hak hatam hari tu, hak masuk babi. Lepas nak royak lain ni, dia tak pernah sabar tak ni. Dia ramai, dia luah. Jadi dia. Ha, habis. Makna kata semayi hal lima ni adalah wajib, tak buat dosa. Dia pula puasa Ramadan, zakat. Ha, semualah dia, hak wajib. Lima hak wajib. Zakat, haji. Rukun Islam je lah mudah-mudahnya. Itu dia deh. Ha, itu hak wajib, kata dia. Dan yang sunat itu diberi pahala atas mengerjakan akan dia. Dan tiada diseksa atas meninggalkan dia. Seperti semaya sunat duha. Ni, lala ni dia. Sampai tu hari ni kalau mari awal dia. Tak ada. Semaya sunat duha dulu pun. Lepas tak ada mari awal. Semaya sunat duha hari ni. Berapa rekaan ayah? Ayah dah semaya berapa? Ayah dah belakang pula. Ayah dah tak payah. Dua aja. Tak biasa lebih ada dua aja. Ya sungguh duha ni berapa rakaat? Beroyak ni kena kali.
Hak ayah buat tu dua. Ada lagi hak sungguh berapa? Tak biasa buat deh. Dua belah. Dua belah. Setengah kata lapar. Dan kita syargawi tebut dua. Lapar dengan dua belah. Ayah buat dua belah. Kalau atas kata dua belah, ada sepuluh lagi. Banyak yang tak ada buat lagi. Atas kata lapar, buat dua, ada ni lagi. Banyak yang tak ada buat lagi. Ya pukul tujuh setengah, dia boleh semayang duha. Eh? Dua belah. Kalau rajin, ni salih. Kalau berasa tak rajin, so salih boleh. Tapi tak seru, ya masa malah deh. Kita jadi rajin, tuhanaknya rajin. Semaya duha, sunat. Ayah, perhati molek. Rajin pun sunat juga. Semaya duha, rajin. Boleh dua saja. Apa kita mari mengaji hari ini? Mari mengaji, wajib. Rajin, sunat. Mana boleh pahala mengaji so, pahala sunat mari. Mana? Rajin je. Setagi ni pukul 12.30 setagi ni orang berzuhur, berjemaah. Kita mari semaya jemaah tu wajib. Rajin tu sunat. Mana boleh pula pahala rajin je panggil nasyatin. Sunat masuk ke dalam ibadat dengan rasa rajin. Dia. Hak mari hari ni tu malah ke rajin ni. Cuba ayah-ayah lep belakang. Ayah-ayah lep belakang jawab. Rajin ke malah mari hari ni? Rajin deh. Ha, bukan malah dah. Bukan kata malah tapi terbang. Tak, rajin. Gitu? Ha, kalau nak pergi rajin lagi pada hari ni, nak buat lah nak. Kalau nak pergi rajin pada hari ni. Ayah mari tu rajin dah. Nak pergi rajin lagi pada hari ni, nak buat lah nak. Ia kena bagi beras air boh. Tapi tak ada deh. Tak ada orang bagi ni deh. Kalau bagi siapa kita boleh ni. Misal kata, orang botol prakak istihar. Hari ni, siapa yang tidak ada uzur, minta ke masjid semua. Kelami, nak kelami tu sore. Kalau rumah dua kelami, dua orang. Rumah tiga kelami, tiga orang. Oleh kerananya nak bagi beras sejabi sore. Lepas tu hari ni nyok ana kalau orang botol perakat gitu. Penuh deh, ya deh. Lepas tu rajin dak mari tu, pasal rajin dak. Oh, orang istihad orang royak gapo oi. Hidup dia dah leh lembu benda ni. Hidup royak gapo sejik tu, tak imeh dak pakat gapo tu. Ha, tak imeh dak royak kata pagi hari ni pihak orang berkenal lah mari nak bagi beras air boh. Rumah tak ada boh pun boleh juga. Mana gitu? Hak boh tu cerak dah. Hak tak ada boh pun boleh juga. Bangat-bangat. Gigi-gigi. Nama-nama habis eh. Nama habis. Bangat-bangat. Ada halil lembu benda ni. Tinggal lembu-lembu situ eh. Buat apa mari tu? Mari nak ambil apa? Beras orang bagi air boh. Nak royak betul rajin tu. Rajin cerak hari ni. Apa? Boleh sebuku. Lepas kita duduk dua kelamin, dua buku. Dah dah, tiga hari, empat hari. Dengan budu lah, dengan apa, berah lah, dengan mama lah, dengan berapa, menyok lah. Orang dia bagi lah. Ha tu. Rajin nak lagu tu? Rajin. Orang bagi. Itu dia. Sunat ayah rajin ni. Ngaji wajib, semaya wajib, rajin sunat nabuh kita. Puasa apa tu tak? Puasa ni rajin tak puasa? Demo sebut kata dua bulan dah, ada dua bulan dah nak puasa ni. Berasa nak ke berasa tak mahu ayah? Ayah lelaki pula. Nak lagi. Berasa nak puasa tak? Rajin tak? Rajin. Sabit pun rajin puasa. Sabit? Watimum. Wajib. Sabit wajib supa lagi tu. Ya setengah-setengah orang dia kata gini. Sabit pun nak puasa rajin. Ya buka sedap. Lebih lagi sejik. Oh.
Ide sejik lima ide tak serupa semua. Menu dia je. Hak ni gula. Ha. Gula apa ni? Ni gula ni. Hak ni pat pek beluk. Hak ni keng pek beluk juga. Hak ni gula, hak ni keng pek, hak ni pat pek. Hak ni serati, hak ni perut, hak ni oh. Sedap. Isap basa pula isap. Buat apa? Ah, dia mesti email kata hak mari dah petang ni isap sekali lagi weh. Isap sekali lagi. Sebab ide tak habis. Ah, mari pula esok rajin puasa esok. Mari duduk aliyo tu lah pergi duduk aliyo. Nori atas puasa eh. Lah, ya orang kampung ni kalau setengah-setengah dia duduk cerita dia ludah tu aliyo ha puasa je. Ah, malah orang pun nak bel dah. Ya pun oh kering hari ni oh kering puasa. Buat apa tu? Rajin, rajin sebab dia nak buka. Ah, nak buka puasa tu lah. Tu dia. Macam-macam tu. Ha, habis kat tu. Eh, banyak macam. Ha, dia rajin. Ingat molek. We ada perasaan rajin adalah sunnah. Rajin tu sunnah pula. Mari boleh dua kerat tahun lah kita ni. Ha, baik, baik, baik. Tu dia ayah ni. Kena dah ayah jawab tu. Gapo lagi seperti semaya sunnah duha. Dua rakaat satu salat, dua rakaat satu salat, lapan rakaat empat salat, 12 ha 12 jadi ni salat. Saya payah bukan nanti semaya selalu ayah semaya duha dua rakaat berarti pergi masuk ke datar dulu minute all dulu sudah tu maya pula dua rakaat sudah maya dua rakaat. Waktu bek lembu dulu, lembu duk lapar. Waktu bek lembu dulu, pergi bagi benda tu. Bawa kelek tu, semaya dua rekaat, jadi boleh ni kita. Lepas ada ni rekaat tu, itu mandi sikit. Kerana itu mengatuk mata. Sudah mandi tu, semaya pula dua rekaat. Boleh, ada apa. Bawa dekat nak pergi jemaat, semaya pula. Dua rekaat pula, boleh. Bukan nanti kena semaya turun, gitu. Terawih pun tu juga tu, tak tu. Semaya terawih, bukan nanti senar semaya baik kita nak buat ni. Hak kita nak buat ni nyawa ike. Nawi sudah 20 dah. Allah. Hayung hiyak. Hiyak letih. Ya, hak semaya terawih, hak terawih, sungguh terawih ni. Sudah 4 rakaat, berhenti dulu. Tu terwih. Terwih mana kata berhenti dulu, berehat. Pakon berehat dulu. Bawa berhenti dua, empat rekaat. Ayah, berhenti dulu. Berhenti dia buat apa? Golek-golek. Duduk saja. Ha, berhenti, duduk saja. Berehat gitu lah. Terik-terik orang, apa. Lepas kalau ada bubur, makan bubur tu. Makan bubur siap, bawa rasa segar. Basuh. Itu dia. Hak molek lagi lagu ni. Tapi tak ada rewat. Sudah semaya 4 rakaat. Gimbi air semaya semula. Terjadi wuduk. Sudah semaya 4 rakaat. Kolah. Gimbi air semaya semula. Terjadi wuduk. Biasa buat ada ayah? Tak. Selawat. Lepas tu bawa sudah selawat tu. Selawat pandak ya. Boh sudah selawat siap tu sallallahu wasallam alaihi sudah siap tu berehat dulu berehat berehat we gagah molek eh gagah molek tu lana weh timi tanya lana boleh dah boleh boleh Allahu akbar semaya pula 4 rakaat kalau buat lagu tu jadi kerja dah timi tu ke klik habis tu tak boleh buat baik tu. Hak kita suruh, hak kita naik enam tu nak buat tak boleh. Kelip perak. Tak imen nak semaya. Kedak ni dia berhenti. Dia buat relax gitu tak imen. Kelip bih. Tinggal boleh tengok. Bih. Kalau gitu tak boleh buat. Baik hak kita suruh tu nak buat tak boleh. Kelip perak. Dia kena baik hak dia buat dah tu. Lepas dua-dua. Lepas dua-dua. Pak tu selawat. Selawat sudah tu. Allah selalu dah. Hak tu. Letih bos sampai sudah tu letih. Letih lagi tu imej cepat.
Terimeh cepat kuliah kul huwa tadi ya. Ha mula-mula malam mula-mula apa? Alam apa? Alam tarok apa? Mula-mula terimeh. Alam nasyrah ke alam tarokai. Alam nasyrah ha mula-mula eh. Ha patu kul huwallah. Oh cepat. Tak nak dia je. Ha ada. Alha alha kulhu. Alha kulhu wal asri kulhu. Dah. Kulhu mata yang kedua tu. Ha tu. Hal atas itu tukar, tukar. Tu dia. Ha letih. Ha kena buat back tu. Kalau tak buat back tu kelip berat. Ha dia. Lebih lagi sudah dua rakaat tak imam gimbi asmaiye. Tak hati dah tak imam kelip berat. Ha bakal tak kena buat hak back hak royak tu buat tak leh. Sabit tu orang tak buat tu. Ha kalau semaya di rumah tak apa. Sudah dua rakaat dia ambil semaya. Ta tambab nan lama mai mudkah babo. Yalah dah. Orang di rumah kata gitu juga. Buat lagu tu lama tak habis cerak pun. Ha hak ni pun lagi tak habis ni hak cepat. Pas timbul ni lapar rakaat ya berhenti ayah. Bosok lapar orang tak mutu dah. Habis dah. Tinggal hak tak agak dah. Tak cukup 20, hak tak agak. Hak tak cukup, hak gagah. Pelik kau tu. Hak muda-muda lagi pekat lah. Tak mutu perempuan yang apa-apa. Lapar. Jadi, banyak hak kita tahu tapi nak buat tak boleh. Tak ingat tak? Banyak hak kita tahu tapi nak buat tak boleh. Itu dia. Habis. Bahkan yang kita ambil atas hadis. So lagi kata, bila mung ni dilatih jadi imeh, mung kena peringan-peringan. Hak tu solah disuruh lah. Bila jadi tu imeh, kena baca ringan. Kena baca, apa? Baca panok-panok. Baca panok-panok. Kena ada alha kulhu tu. Tapi dalam bulan puasa, ya sunat tadrus, tadrih ataupun tadarus. We habis sebuah. Sejus malam. Sejus malam. Sepuluh hari hafiz dia buat. Habis kat tu. Habis ayah weh. Semaya sunat duha. Usalli lagi mana? Usalli sunnata duha. Hak molek sekali semaya sunat duha. Jes milih setengah. Bo panah pasi. Pasi orang tok tu kata batas tu dia panah. Orang-orang di kawasan negara Arab Mekah Madinah ni. Dia pasti panah. Bila pasti panah tu. Utar tu kan. Dia berasa dah kaki dia tu. Pukul 9:30 ayah. Molek sekali semaya duha. Molek sekali semaya di rumah. Molek benar dalam rumah. Molek sekali. Tapi jangan royak kat orang lah. Nama dia royak kat orang. Dia sudah semaya duha. Masuk ke datang. Gana lewat ayah ke datang ni. Semua awal ayah. Maya duha dulu mugoh ngaji dah marah ni nak amal bila lagi nak buat amal semaya duha bila lagi maya perkat maya 12 hari ni pas demo maya lagi demo dah pas nak maya bila lagi demo kita buat dah tu dia tu ya ayah yang lewat si masuk datang hari ni mugoh maya duha 12 oh demo tergana boh biar kemarah hai ko ya asal keboh marah buat tak apa nak benar boh biar marah boh biar hujan tak boh boh lemah orang-orang boh biar marah molek tu syarah dia kedatang royak kata dia semaya duha pula dah tu molek dah tak dia habis ke kano hak tu nak kata habis tadi lah kan tadi kalau dia niat nak menunjuk kepada orang nak pergi demo kata haulah balik dah lah ni balik dah dulu terbalik kot ni lah ni terbalik kot ni dah dia ulang kot sejik dah lah ni nak pergi demo kata gitu niat dia tu tu habis ni dia ayah maya duha tadi boleh akoi isi tak ada dengan kulit saja payah juga sambil semaya sunat dia nak dalam rumah pada luar pada serambi molek molek serambi lagi pada tanah ni molek dalam rumah pada serambi dia mana itu kodan dia kau molek kodan dia kau molek tu dia dan molek juga semaya duha lagi toh
Lagi toh pak motang, wak gi kan semaya, wak gi alis jebom semaya lalu lagi toh. Tak ada siapa tengok. Ha tu dia. Pak toh dak tengok. Ha bunyi serius-serius nak paling. Tak apa paling tengok. Ah anak ye. Tak apa. Kita semaya paling tak apa. Bunyi serius takut ular. Ah bukan ayah. Tapi mulut jangan kata gitulah. Mulut dia. Ah bukan ayah. Batas maya tu. Tengok saja bunyi serius tengok. Ah bukan. Supaya kita ada semaya, ada semaya ni, semaya semaya pas semaya maaf apa tak apa. Pada bunyi kereta ikan mari. Piyo jual ikan pian ni ni. Kita pun tengok. Ah, orang tak kenal ni. Kereta baru ni. Baru masuk ke jalan ni. Dia tak rasa kenal ni. Tak kenal tu kereta ni. Kita ada semuanya jemaah. Pada tak pasal tek, tek, tek jual ikan tu. Apa ikan pian ni? Kita pun tengok. Gitu. Boleh tak tak? Dia semuanya tengok. Gitu. Boleh tak? Boleh. Tak apa ayah. Tapi mulut kena koci lah nama tu. Tak ada gamuk je ni duk pecek kerai pian ni. Ah, tu punah maya kita je. Siap habis tu. Hal lagi tu, boleh tak apa tengok sekadar makruh je lah tu. Ah, sekadar makruh. Pali tu boleh sekadar makruh. Ha, dia. Lama duha si rakaat dengan salam. Dah meh, boleh kan? Pak rakaat so salih. Boleh. Ha, nanti kita jawab. Ha, kita berhenti dulu kitab kita. Kita berhenti setakat tu dulu. Mana-mana kita jawab soalan pula. Ayah nak tanya ke apa boleh ayah? Ha, deh. Ha, kita tertanduh nak berhenti dulu. Dan yang haram itu diseksa. Ha, ambil kat tu. Itu dia. Ha, sudah. Lamat duha si rakaat neng salam dai mai babo boleh. Ha, hak tak bolehnya hak tak semaya tu tak boleh. Semaya boleh 4 rakaat satu salat. 8 lagi boleh satu salat. 12 lagi boleh satu salat. 4 rakaat kau boleh ayah. Gitu. Ha? Surah apa kata? Faqra'u ma tayassara minal Qur'an. Baca hak mudah. Kulhu. Kulhu semata. Ha, ingat lagi. Ambil hak mudah. Ambil hak mudah. Kuliah. Ingat. Kulhu Allah. Ingat. Hanya tu. Ha? Wasyam takut tak ingat. Wasyam jiwa duha takut tak ingat. Wadduha takut tak ingat. Kuliah. Kuliah pun. Ayuh. Baca kuliah sekerat boleh. Kuliah ayyuhal kafirun. Allahu akbar. Kat tu ya. Boleh. Noyak tu boleh. Pahala kita rasa nak bagi-bagi. Kuliah ayyuhal kafirun. La a'budu ma ta'budun. Wa la antum abiduna ma a'bud. Wala ana abidum ma abadtum wala antum abiduna ma a'bud. Putih kat tu. Rokok ah. Allahu akbar. Boleh. Rokok yang kedua lagi sudah Fatihah. Lakum dinukum waliyadin. Allahu akbar rokok. Boleh. Ha, sebab kita semaya sore ya. Kalau semaya jemaah buat lagu tu takut demo kata pula. Apa Tok Imin ni pelak? Ha, Tok Imin ni pelak weh. Pelak mana? Kuliah dua rakaat tadi. Bohor ayat kedua, lakum dinukum waliyadin. Allahu akbar. Boleh? Sebab apa? Tok Imin nak berak je. Kalau tak buat lagu tu, ha, cubitlah kain lah. Tak apa. Ha, tapi makmum pula selerok. Selerok kan nak ayah. Selerok makmum nak kira muafik ke masbuk dia tu. Makmum tu ayah. Tu imej yang buat ke mana pun tak ada apa. Ya orang kepala.
Makmum itu, aku ni muafiq ke masbuk? Kalau muafiq, kena baca Fatihah wisub. Kalau masbuk, kena baca sekodai. Ha, tu tak anak lagi kita makmum ni. Pas nak tanya pihak duduk semaya semua ni. Eh? Dia bakal saja sekirat. Dia baca pandok sangat dia pun. Ha, turut dia. Turut dia boleh kalau kita masbuk. Kalau kita muafiq, ha, jangan turut dia. Ha, pula dah kena turut kita. Walaupun kita turut dia, kena turut kita. Sebab dia baca pandok berdoa. Satu kaum. Satu kaum kata turut dia sebab pandok berdoa. Ha, itu kena pandai situ. Kena pandai nak tanya orang. Orang itu semua ayah belakang tak ni. Nak tanya guna ayah. Kalau lagu itu semuti. Eh. Lakum dinukum waliyadin. Tak ni. Allahu Akbar. Lepas itu orang tepi kita. Mak, lagu mana mak ni? Ha, itu Allah tanya mak. Ha, aku duduk kata nak tanya mu. Mana dua tu batal kedua. Allah ko berbatal, pok mak berbatal. Apa dia berkecek dua kata. Jawab yang ketiga, ha, buat dua ekor ni semaya kena berkecek. Batal juga yang ketiga ni pun. Bish. Bukunya tu email tu, dia jadi wak rekang dia kata email tu. Habis tu dia payah tu. Dia kalau semaya di rumah tak apa, semaya sore je. Duhan-duhan sore. Ah, tu dia deh. Ah, tu nak pandai juga tu pun. Ha, tu dia. Lamat qada apa ni? Lamat qasa tarab. Lamat qada ton wela duha jadi bun, jadi bun duha doi mai kap. Ah. Orang semaya qada waktu duha, ya qada ni hak wajib, duha ni hak sunat. Ya semaya duha ni semaya sunat mempunyai waktu. Waktunya waktu duha, belum gelicir matahari. Mana gini, hok mana hok qada tu qada lah. Ha, tu dia. Kalau semaya sunat tahiyah tak apa. Kita masuk ke dalam masjid, kita semaya qada. Boleh juga tahiyah. Supaya orang puasa ni dah, orang puasa ni tu ayah. Lepas Ramadan kita puasa qada. Aku puasa isak hari qada Ramadan. Demuga masa muda-muda hari tu eh. Masa muda-muda hari tu eh, kita tak ada semai eh, tak ada puasa ayah. Puasa tahun ni habis puasa Ramadan, ni hari hak demo puasa ni kita puasa Ramadan. Aku puasa isak hari qada Ramadan. Boleh tak sunat Syawal? Jadi boleh Syawal. Kalau nak molek benar, kita kahit pernah. Serta sunat Syawal. Ha, itu boleh dua. Boleh sunat Syawal lagi. Boleh qada lagi. Pagi qada kena hari senar pula dah. Boleh hari senar lagi pula dah. Ayah. Qada so, boleh tiga. Deben tiga. Qada Ramadan. Boleh Syawal. Hari senar pula dah. Selasa Rabu, Khamis pula dah. Oh Allah. Ah, tu labo. Bagi orang yang qada gi kena hari senar di bulan Syawal. Ada pun dia mau tanya ni semaya qada di waktu duha. Mana duha? Tak kena semaya sukulah duha tu, dua rakaat. Qada pak zuhur. Duha dua. Sebab semaya duha yuk ya suku. Ha dia. Orang-orang senantiasa semaya duha ni Allah Ta'ala bagi rezeki murah. Murah rezeki. Dua rezeki. Amin. Satunya rezeki zahir, yang kedua rezeki batin. Murah kedua. Ilmu pemudah, harta pemudah. Orang semaya sunat duha. Ha, jangan tinggal ayah ni. Semaya sunat duha. Sekurang-kurang dua rakaat, sebanyak dua belah. Ha? Boleh berlaku. Hubung selalu semaya hajat istikharah. Dia nak beli lembu seko ni. Eh, hak ni, hak ni, hak ni. Mana molek nak beli lembu ayah. Semaya sunat istikharah boleh. Ha, sunat hajat kita hajat. Sunat istikharah ada satu lagi. Nak pilih tak pandai nak pilih weh. Supaya nak bini ya. Hak nama minah pun nak. Hak nama meja pun no ah sudahlah. Keduanya nak so ya.
Sampai suruh pilih tu nak minah ke meja. Eh, siap minah ni pun sudah tua pun jadi comel supo dengan meja ni. Harta pun supo. Siap lah. Pabako pun molek kedua ni not so. Pas pian nak pilih we kita. Semaya sunat istikharah. Aku semaya sunat istikharah dua rakaat kerana Allah. Patih hati imin dia buat dah ya buh gapo wahjadah. Tulis nama. Meja sa minah sa. Patu bos sudah tu. Hello tangih lewah jadah gitu. Pegepak pun pu uni lah. Gitu. Buka tengok, meja gitu. Kena dak buat lagu tu. Ya tak ada kena buat gitu sekali ayah tu. Pakai semaya saja ya, bukan kena dak bujebuh bu gitu. Nak tahu. Nanti jadi tu. Jadi dengan meja, meja. Jadi dengan minah, minah. Tak kena jepuk bu kali. Bu. Tak ada kena bu. Bu lah tu. Tapi ada ke bu lah tu. Bu ada bu juga. Pandak panjang. Hak panjang tu, hak jadi. Hak pandak tu tak. Ada juga. Tak nanti bu gitu. Nanti tengok jadi dengan siapa. Jadi dengan orang tu dah. Hak tu hak tu, hak tu hak jepuk dah. Gitu. Sebab kita nak sore ya. Lagu tu semaya istikharah. Semaya sunat taubat aja deh. Ayah tanya kena dah tu semaya sunat taubat. Golek-goleknya pukul apa? Pukul tiga. Pukul tiga, tiga setengah. Tengah hari pun tak apa taubat. Semaya tengah hari pun tak apa. Semaya pagi pun tak apa sunat taubat. Malam pun tak apa. Itu dia. Ayah berani ke tak? Gi kubur, pukul tiga. Lepas tu kita, ya gini, dia di kubur kita lah ni, buat bahasa di tepi kubur. Buat bahasa, bukan tak kubur tak? Buat bahasa di tepi kubur tu. Ayah gi kubur pukul tiga malam. Ayah semaya sunat taubat tak, tak selah tu, berani tak? Pukul tiga. Tahu, tak biasa lah. Berasa nak biasa tak? Kalau nak biasa, terah malam ni lalu. Nama lari. Orang mari usai. Lari apa? Orang mari usai. Orang. Tahu dah kata orang. Lari apa? Takut kalau hatu. Ya hatu ni ya usai orang penakut. Kalau orang berani ya tak usai dah. Usai peri ya. Ya usai, usai hak penakut. Hak lari dia. Ya usai kalau hak berani ya tak usai dah. Ya apa tahu. Kalau usai ke lari dia ni. Dia maya sunat taubat dia ni di kat dengan kubur. Bukan maya tak kubur, tak selah tepi kubur tu ayah. Beradak kau nung je beradak kau kubur lah. Boleh juga. Kau dekat lagi, kau dekat. Sahabat Nabi ya satu kali ya ziarah kubur waktu malam. Waktu malam. Sebut dalam kitab Al-Mizan afdal ziarah kubur waktu malam. Ayah. Ayah kata takut sana dia. Ada takut tak afdal. Hak afdalnya hak tak takut. Hak berani tu afdal malam. Hak tak berani afdal siang hari. Kalau pergi bodoh wah-wah tak pasal. Tu dia. dia ni habis. Lew lape raka'an surah tangbut. Hai babo. Kau mana? Lew lape raka'an surah tangbut. Mai. Baca surah. Baca surah belako lape dia. Biasa dua. Kita nak pakai kotan lape saja. Baca. Kuliah kulhu. Boleh. Kulhu pun boleh. Kuliah boleh. Kulhu boleh. Kuliah boleh. Kulhu pun boleh. Tak saya baca kuliah boleh. Tak saya baca kulhu boleh. Tak saya maya boleh. Tak ada apa yang sunat. Boleh babi dia. Saya maya aku. Boleh. Tak ada apa yang sunat. Jadi ada apa. Dia kena royak. Dia pro dia. Pro mocan dia. Kalau tak maya boleh. Tak apa-apa ni. Boleh. Tak ada apa. Malah. Tak apa. Tapi ada royak. Ada yang tanya. Dalam perkaan surah tangbut. Mai. Baca surah perhabis. Lapir ke lapir surah. Pajuk boleh parok tu. Ya nak ya?
Hei? Gana? Jangan baca Fatihah, semaya tak sah. Fatihah. Ha, tu siap aku. Baca Fatihah wisu. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Tak baca surah. Tak apa. Oh, tak apa. Tapi Fatihah kena baca wisu. Surah tak sub pun tak apa. Baca setengah pun tak apa. Fatihah. Itu surah. Tak usah baca surah pun tak apa. Nak baca surah sekerat pun tak apa. Misal ada saat ni ke? Kul huwallah ya pak ayat. Rekat ayat pertama. Kul huwallahu ahadunillahu samad. Bish. Allahu akbar. Hah, tu dia. Rekat ayat keduanya. Lepas dia Fatihah. Lam yalid. Walam yulad. Walam yakullahu kufuan ahad. Boleh. Baik pada tak baca dia. Dia tepuk-tepuk khotik baca ketebah. Dia baca ayat seka. Tak apa. Tapi we getilah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-azim. Boleh. Bukan nanti kena baca panjang. Terkotik baca. Ittaqullah. Ayah. Ketebah yang pandak sekali. Tebah baca ketebah hari ni. Yang pandak sekali. Orang masuk penuh sejik. Ha, Taimiyah kata. Boleh. Terkotik. Boleh. Terkotik. Pergi tukar. Ha, nak bayar pun bayar. Tapi lah bayar. Pergi tukar apa? Alhamdulillah. Dengar habis kutip sejik ni. Allahumma salli ala Muhammad. Ittaqullah. Qul huwallahu ahad. Duk. Duk nyatak sultan antara dua ketebah. Sekadar subhanallah. Kata setengah sekadar qul huwallah. Bangun pula. Alhamdulillah. Allahumma salli ala Muhammad. Ittaqullah. Allahus samad. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat. Sudah. Qomat boleh. Boleh kelik awal hari ini. Dah, sudah eh. Kelik rumah di mana tu gano datuk ni kelik awal. Ah tu khotik baca panok sekali hari ni. Dia nak royak ke makmum kata boleh. Baca semaya jemaah baca ketebah kodan ni boleh. Boleh. Tak ada syarah pun dak. Dak pakai nyok tu ya. Boleh. Sah. Tak apa dah. Cuba buat lagu tu gege. Ke mana tu khotik ni? Ah. Panok berdoa ni sah ke dak ni? Tu khotik orang tanya sama dia, sah ke dak panok berdoa? Tak apa. Ha dia. Sabik po. Tok Khotik baca ketebah panjang. Sabik po. Tok menjawab kena tu. Sabik hari Jumaat dia mau tak mari. Hari orang dia mengajar dia mau tak mari. Bila tak mari tok Imin nak royak tak leh. Tak ke? Dia kena igat lah ketebah. Bah baca ketebah telah setengah je gitu ha. Buat apa tu nak royak? Nak royak hukum, nak royak gapolah. Royak, royak, royak. Kalau supah hari ni, dia tak ramai. Dia tak ramai. Gana? Ah, ngatau. Ah, tak dengar juga ketebah panjang. Baca ketebah panjang. Kalau ngatau, dia kena beki, dia tak ngatau. Lagu mana? Tok Khotik kena muka merah. Bila baca ayat dengan kau, kena tekel, jadi sungguh, dia asal hitam. Kau dengan kau. Sebut dengan kau kena gerang. Sebut Fir'aun kena gerang gitu. Sebut Qarun kena gerang gitu. Orang dengar tak ngata. Eh, ngajar. Fatiha, ngajar. Kalau kita buat itu, ni kau. Ayuh kena gerang-gerang juga ngajar. Buat supa ngajar ketebah. Haa, tak je dah. Alah gitu. Nak royak kata ketebah tu panjang tu pun tak apa dah. Haa, tu ayah tu. Tak kira nak baca senyok tu. Duk keras seminggu tu. Tak kena baca nyok tu. Ha, je. Ha. Lamat qada. Ha, hari ni dia mau tanya masalah lah ni. Lamat qada wela naik dai bang. Nak cak waktu ticat je. Nak semaya qada wela naik dai bang. Nak cak waktu ti cat je. Lagu mana? Nak semaya qada tekoh mana katik boleh. Lama qada wela naik wela naik dah bang boleh semaya berlaku qada waktu tahrim tak apa lepas asar boleh lepas maghrib boleh lepas subuh boleh ayah qada ni boleh bang sebab apa sebab dia takut mati
Takut mati tak ada bayar. Sebab qada ni Arab. Bahasa Melayu kita panggil bayar. Qada arti bayar. Takut mati tak ada bayar. Ikut mu lah. Mu nak baca. Mu nak qada pergi mana lah. Gila. Lepas asar sampai gelap. Boleh. Lepas subuh. Boleh. Lepas zuhur. Boleh. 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 Hawa boleh belakang. Tak. Tak ada. Ada qada. Kita qada mulai Ramadan. Mujur juga ada Ramadan. Tok Imeh terawih. Aku qada dah. Tak ada kira dah. Kerana ayah semaya dia terkodoh punya orang buat dua je, buat pak, kodoh. Lah gila. Saya kata polah dia tu. Boleh tak? Boleh? Boleh ada apa? Kita semaya perdu kodoh. Dia semaya sunat terawih. Boleh mendahak kita? Oh, pergi main dengan dia. Itu dia. Nama buat zuhur dua tu. Kerana dua semaya zuhur. Zuhur apa? Kodoh. Kerana kosar. Kosar tak boleh. Kena buat dua. Kena buat empat. Zuhur empat. Asar empat. Ngorik. Haa. Itu dia. Tiga. Supaya tu. Haa. Itu dia. Haa. Lagu tu ya. Ada ayah Ali. Dia mau tanya. Boleh ke mana? Boleh berlaku. Semaya qada ni boleh telak. Ayah. Tak ada waktu tahrim bagi qada. Boleh. Semaya. Tak cekat. Itulah tak cekat pula dah. Haa. Apa boleh. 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 Tak sahabau. Jadi ya. Poso kong kau tong cai kau san mai. Ha, ni pidiah lagi. Poso hok dulu-dulu hok kita lakoh kena bayar beras dak, kena bayar. Ni hok kesilap pe orang kita dak buat dak imen ni. Tapi kita payah nak royak juga. Bila bah seorang mati, cukup 7 hari gapo? Orang buat gapo? Cukup 7 hari. Buat 7 hari. 7 hari tak buat dak apa. 40 tak buat tak apa, 100 kau tak apa. Hak kena mula-mula ayah kena bayar fidyah tu mula-mula wajib je. Ni gemulah mati ni, orang tahu gemulah ni baru duk semayan learning je baru. Hak mati kemarin misal, umur berapa? 90 mati kemarin. Walau-walau tu. Pas dia baru duk semayan umur 70 ni je dulu tak ada semayan bayar Datuk tu. Semaya kerana poso podok, semaya podok dulu. Lepas tu ia kena bayar je. Umur 15 kata dia balik tak poso, tak poso, tak poso lakoh mari 40 tu, ia kena bayar pidiah. Lakoh setahun bayar secupak, lakoh 10 bayar 10, lakoh 20 kena bayar 20 cupak sehari baru tu. Pas sebulan 30, sebulan 29. Lepas 29, 10 kali, 290. 30, oh banyak. Sudir kereta tailor, kena bayar beras tu. Lepas dia mati umur 90, dia baru poso umur 70 baru. 70 tu pun dia celak-celik, celak-celik dia. Buka ratik, poso ratik, buka ratik, poso ratik. Ha. Lepas dia tak ada bayar, dia bayar tak, mutih mata, bayar tak. Ha, tu dia, tambung dia. Kena bayar waktu dulu temen tu. Tapi kita dah kalut nak bagi sako. Pesako je kena lebih pada hak ni. Sebab nak utang. Sebab hak datang warik mari pada ayat tu. Saya kata mim. Ba'di wasiyatin yusa biha audain. Kena wilpah daripada utang dulu. Wilpah daripada usia. Wilpah daripada kafarah. Wilpah daripada fidyah. Wilpah daripada haji dia tu. Baru boleh nak bagi pesako. Lepas kita ada rebut nak pesako. Itu dia. Payah nak oyak kat Tekmir dah. Jadi orang panggil kita orang sebagai guru ataupun Tekmir pun susah juga tu. Nak damnenkan tu payah. Oyak tak payah nak buat. Tak itu ayah. Ya wajib bayar pada dia. Buat 7 hari wajib tak ayah? Sekor. Tak. Tak tahu ke tak wajib? Tak wajib. Buat 40 wajib dah. Tunggu kubur wajib dah. Pergi kubur pagi-pagi wajib dah. Tak. Tak ada wajib sahabat kali tu. Pergi kubur pagi-pagi tu lah. Ha? Pergi kubur. Tak ada wajib kali. Tak ada wajib. Pergi kubur tak ada wajib. Gini. Bila pergi kubur ya demo. Lepas ada mati ke. Ya ada buku nasi tak. Buku nasi tahu hak buku tu. Pas ambil duit mana tu? Ambil duit mayat tu. Pas mayat ada anak yatim pun ada.
Selera tabak habis saja. Lepas tu bawa pergi nak bagi pesaka esok. Habisnya ana je. Yang bini nama Jah. Habis dia ambil dia hari mati. Sampai hari ni dalam 102. 120. Lepas nak ambil mana? Cabut harta mayat tu. Padahal kita cabut tu tak ada wajib kali tu. Pergi kubur. Bagi nasi korang ambil duit tu juga. Tunggu kubur 20 ribu, 30 ribu. Hak tu juga. Dia tak ada besar apa hari tu. Jadi orang panggil rangnuk siapa ke harta anak yatim. Cabut 100 ruang tu, hak lebih tu lah baru bagi pesaka. Pak pesaka pun ada anak yatim 2 orang, 3 orang, 4 orang misalnya. Kalau tak ada anak yatim, kena tanya hak tak yatim ni jang ke tak? Ambo tak jang, ambo tak boleh. Hak dia tak jang. Kena ambil hak jang tu. Jadi payah juga lah tu. Ayah tu payah kau nak jadi makan siku tu payah. Jadi ada orang ada wadah tu. Tak kena lewat labak tu. Ada wadah tu ada kena, ada tak. Tu dia deh. Ini dia mau tanya. Orang mana? Orang mari nak nawak. Dia panggil nawak sini deh. Orang mari duduk sedekah. Nak yatim dia, duduk tanah. Orang menawak nak kelip, dia mari jumpa dengan kita. Hanya ada duit ke pihak? Awi bining, ada cerak oleh. Ya wig bining. Tu laki mati, bini mau meja. Orang mari menawak ayah. Pakai turut kapung, mari menawak. 100 ya wig ke bini. Jadi apa ya? Jadi apa? Anak yatim ada. Deh, mula Allah tu anak yatim ada. Pas bini ada. Orang mari nawak wi ke bini. Jadi hak bini ke jadi anak yatim. Gana ya? Jadi anak yatim dulu. Nak tanya dia Imeh ni. Ayah kata jadi anak yatim dulu. Takut belik ya. Moga orang mari nawak bo nak kelik orang cabut duit 100 wi ke bini. Wi ke meja. Lepas tu ayah kata jadi anak yatim dulu. Takut belik ya. Nak tanya Tik Imeh. Nak tanya Tik Imeh. Lah kena dah lagu tu Tik Imeh. Jadi anak meja. Tik Imeh tu jadi anak meja. Nu anak yatim yang dia berdua-dua. Jadi anak meja. Orang wi anak meja. Orang wi ke meja. Apa jadi anak yatim? Jadi anak yatim. Kalau wi ke anak yatim. Apa ni? Apa tu nak kau pergi dah ni? Orang mari nawak kita buat nak pergi dah pasal lama dah. Lepas tu buat nak pergi dah celup. Baik. 100. Wi ke mek jah. Jah. Tengah orang tak ada kata apa lah. Wi. Gitu ya. Jah aku nak pergi dah. Tu nama tau. Baik. Gitu. Jadi anak yatim ke tak? Tak jadi ayah. Sebab apa? Ya wi ke mek jah. Meja pun boleh pergi taruh lebih dalam tu. Boleh masuk taruh. Orang makan puluk dah hari tu. Itu dia. Mari sore. Meja saya ramai tu Imeh. Minuh eh. Mui banyak ke lah lo. 100. Orang lain tu widah 100. Mu lima lah pula mu tu. Minuh pun. Mereka lima ke lima lah. Jauh. Boleh 500 dia. Mari dia orang ni, orang bakok mari. Orang lain tak boleh belakang dah 100, 200, 500. Mungwi 1,000 lah katik minat. Mungduk negang mah, kaya juta-juta, mau mati tak ada pergi sekali. Baik lah, 1,000 lah. Dia pandai juga meja pun. Dia 1,000 dia. Kalau ni 1,000 ni, 500. Kalau 100 banyak, boleh meja habis. Pandai yatim? Yatim ada boleh, muka tak ada uang dia. Ada, tak ada kena-kena dengan anak yatim. Hak anak yatim, hak mayat tinggal ni, kebun. Tak boleh. Kebun duria, kebun dokong, kebun getah. Duit lebih, hak dia tinggal tu. Hak anak yatim. Hak meja juga. Meja pun boleh, sumun. Anak yatim pun boleh, meja pun boleh. Hak yang dekah hari-hari tu boleh ke orang ambil tu. Kalau orang dekah ke anak yatim, boleh kepada anak yatim. Meja tu nak caruh tu. Boleh nyana adik, boleh 200 mana taruh. Ribuh lah banci dia. Hak dia je.
Alih-alih kita nak kena kali hak-hak budak tu. Ha. Ha? 5000. Jadi saka. Jadi saka ke dak? Serupa dengan hak sani aku pergi ke meja. Jangan hak sakalah. Kalau hak saka tu jadi, jajah hai. Mung tak tahu ni, misal. Aku lekat hutan belah mu. Berapa? 5000 ya. Lama dah. 10 tahun dah aku tak ada bayar. Oh gitu. Patu nak bayar hari ni. Ah, okey bayar hutan 5000 kop. Hak tu jadi saka. 5000 kop tu meja pun boleh, anak dia pun boleh, mak mayat pun boleh, pak mayat, pak polah pun boleh, mak polah pun boleh. Lah 5000 tu bagi tengok leh pokok-pokok. Hak duk kecil tadi tu orang menawak. Hak ni bukan menawak ni, bayar hutan ayah ni. Gitu. Ha, lagu tu. Pergi aja deh. Tak apa. Banyak orang duk tanya deh. Ha, tu dia. Habis. Genawak medai mi sedekah. Medai. Medai ke apa? Pin sedekah. Ha, ada mau lacak bahasa sie. Ha, tak apa. Tulis bahasa Thai tak apa. Orang kita. Tapi dia banyak tulis bahasa sie. Ha, banyak tulis bahasa Thai. Pin kong mia. Ha, ya dah. Hak bini. Oh, dai pelaya. Ya lah. Pin kong pelaya. Pin kong mia. Ya apa. Jadi hak isteri lah. Bila orang mari nawak, boleh jadi hak isteri. Tadi ya. Kalau lagu ni tak email, we ke mayak. Ha? Dekoh 1000, we ke mayak. Boleh tak ya? Bini juga terima, we ke mayak. Jawabnya, we tak sah. Nak we ke mayak kan? Hak mayak boleh kita. Mana we ke mayak ke mana? Ha, cuma gini, cuma kita tolong tanggung. Buat kebaik ke dia lah. Tolong buat makan, gitulah. Tak mati. Ha. Ya. Hak tu buat kebaikan ke dia. Buat banyak. Sebab balik orang bui punya nak lagu tu dah. Maknanya dia orang ni orang budi dengan orang gapo dengan orang misalnya. Kalau Malaysia ya tak ke apa? Tak. Tak tong. Mari tak boleh lah tu nak kelik boh. Patu buat gapo tu? Untuk maslahat banyak. Buat bagi ke dia. Pahaya nak buat tak boleh yang mati. Dah, nak hidup juga buat. Wasup sejik yang dia 20 ribu. Niat pahala siapa dia. Tak apa. Hak saat ni tu, hak kata boleh ke mejah tu. Orang witangnya dia je. Ha? Tapi mejah kata, aku terimalah. Mejah nak kata je. Heboh. Aku terimalah. Aku terimalah. Ha, itu dia. Boleh. Habislah. Ha, cukup lah.